Hai Assalamualaikum semua Di Cikgu Ahmad Syamim bin Yusof Akan mengajar kamu pendidikan kesenian Tahun 4 okay. Apa yang kamu lihat ini adalah Buku teks ah buku, buku teks pendidikan kesenian Tahun 4 Jadi insya Allah pada permulaan ni Kita akan belajar tentang Bahasa seni visual Bahasa seni visual terbahagi kepada dua iaitu unsur seni dan prinsip rekaan jom kita lihat pada muka surat dua dan tiga okay. ini adalah bahasa seni visual seni pun dia ada bahasa dia contoh kalau kita lihat bahasa Melayu ada bahasa dia contoh dari segi tata bahasa simpulan bahasa kan itu adalah bahasa Melayu untuk seni pula dia ada bahasa dia iaitu unsur seni dan prinsip rekaan. Dalam unsur seni ada pula pecahan dia. Pun dalam prinsip rekaan ada pula pecahan dia. Okey, jadi mari mari kita lihat satu-satu iaitu kita lihat dulu pada bahagian unsur seni. Yang pertama unsur seni iaitu garisan. Apa itu garisan? Garisan ialah hasil sambungan titik ke titik di atas sesuatu permukaan. Okey. Rupanya garisan ni terjadi apabila satu titik antara titik disambung. Ha, sambungan antara titik-titik. Okey, bila kita lihat ini adalah garisan titik-titik, kan? Bila titik-titik ni disambungkan akan menjadi satu garisan. Itulah dimasukkan dengan garisan. Yang kedua, kita lihat kepada rupa. Okey, Apa itu rupa? Rupa ialah hasil sambungan garisan yang bertemu dari hujung ke pangkal. Rupa boleh dibahagikan kepada dua, iaitu rupa organik dan rupa geometri. Okey. Rupa pula, tadi garisan antara titik. Bila disambungkan jadi garisan. Rupa ni ialah Hasil sambungan garisan yang bertemu dari hujung ke pangkal. Contohnya bulat ni. Bulat ni, bila mula-mula kita buat kat sini, kita pusing satu bulatan, bila bertemu dengan pangkalnya, hujung berjumpa pangkal, akan membentuk satu rupa. Ha. Dan rupa ni, bila contoh kita lukis lah, kita buat bulat. Ha. Satu titik, kita garisan yang permulaan tu kita buat paut sambung. Itu dipanggil rupa. Okey. Jalinan yang ketiga kita masuk kepada jalinan. Jalinan merupakan kesan yang ada pada sesuatu permukaan. Terdapat dua jenis jalinan iaitu jalinan tampak dan jalinan sentuhan. Okey. Okey jalinan ni, jalinan ni senang kita nak lihat Contohnya kalau lihat pada gambar ni Baju kan okay. Bila kita nampak tak garis-garis garis garisan ni ya, Ini adalah jalinan Jalinan contoh kalau kita tengok pada daun kan Daun Kita lihat pada daun pandan Daun pandan kan menjala panjang macam tu Dekat daun pandan tu ada jalinan Satu garis-garisan tu Itu dinamakan jalinan Jalinan tampak ni jalinan yang contohnya ha lukisan ni kan kita boleh nampak je kita nampak ada garis-garis ni kan oh ini jalinan ha tu dinamakan jalinan tampak dan jalinan sentuhan ni jalinan yang kita boleh sentuh kita boleh rasa contohnya macam daun tadi kan dekat daun tu ada kita nampak ada urat daun tu urat daun tu dinamakan jalinan dan boleh kita rasa urat daun tu itu adalah jalinan sentuhan Okey, seterusnya yang keempat. Yang keempat kita masuk kepada warna. Nah, warna. Warna boleh dibahagikan kepada tiga kumpulan iaitu warna asas, warna sekunder dan warna tidak Okey. Ini adalah warna. Warna asas apa dia? Ialah warna yang tidak dapat dihasilkan daripada campuran warna lain. Okey. Warna asas ni ada tiga je iaitu kuning, merah, biru. Tiga warna ni tak boleh campur mana-mana warna. Dia memang asal, memang keluar-keluar memang warna merah, keluar-keluar memang warna biru, warna kuning. Dia yang tak boleh tak boleh campur untuk menghasilkan untuk warna asas ni. Ada tiga. Kuning, merah, biru. Ha, kena ingat. Yang ni kena ingat, kuning, merah, biru. Okey, yang kedua iaitu warna sekunder. Warna sekunder ialah warna hasil campuran dua warna asas iaitu okey tengok warna asas ni tadi bila kita campur antara kuning dengan merah akan terhasilnya warna orin ha, nah, orin ni lah warna sekun sekunda jadi warna sekunda ni senang contohnya kalau kita melukis kan kita ada beli warna orin tiba-tiba warna orin kita habis warna orin kita tu habis jadi jangan risau kita boleh ambil warna kuning dengan warna merah ni kita boleh campur kan akan jadi warna orin itu warna sekunda Kewarna okay, warna teater. Teater ialah warna hasil campuran warna asas dan warna sekunder. Okay. Ini warna asas, ini warna sekunder. Okay, bila kita ambil warna asas merah campur dengan warna sekunder orange. Dia akan menghasilkan warna-warna ha, ni. Antaranya coklat, ha, orange, orange nak ke coklat. Macam-macam ha. warna boleh dihasilkan bergantung pada kuantiti warna yang dicampurkan. Okey. Okey, seterusnya. Kita masuk kepada Kita masuk kepada ruang. Okey. Ruang ialah jarak di antara dua objek. Kedudukan objek dalam sesuatu jarak akan menimbulkan kesan ruang belakang, ruang tengah dan ruang hadapan. Okey, kita lihat gambar contoh ni. Yang paling hadapan inilah ruang hadapan. Yang paling dekat dengan kita ialah yang depan ni ruang hadapan, yang tengah ni ruang tengah dan paling belakang adalah ruang belakang. Okey, itu ruang. Seterusnya kita masuk kepada bentuk. Bentuk asas mempunyai struktur jisim dan isi padu. Bentuk dibahagikan kepada dua, iaitu bentuk konkrit dan bentuk ilusi. Okey, bentuk maksud bentuk konkrit ni bentuk yang ada dimensi yang boleh kita pegang. Contohnya jap. Okey. Contohnya jam. Okay, kita nampak permukaan jam ni bulat. Okay, kita boleh pegang. Oh, ini bentuk bulat. Okey, itu bentuk konkrit. Dan bentuk ilusi ni, contoh yang dalam gambar ni, kita nampak bentuk bulat tapi kita tak boleh nak pegang. Dia tak ada jisim, dia tak ada uh, tak ada isi padu. Ha, jadi itu dinamakan bentuk ilusi. Nak senang katanya, ha lukisan lah. ha bentuk lukisan. Okey. Itu daripada segi unsur seni Kita masuk pula kepada prinsip rekaan okay. Prinsip rekaan Yang pertama iaitu imbangan ha. Imbangan adalah apa dia? Keadaan yang menentukan kedudukan yang sama Atas sesuatu dari segi berat dan pemberatan okay. Imbangan objek simetri Imbangan objek tidak simetri okay. Imbangan ni Bila kita lukis sesuatu Ataupun kita buat sesuatu ni kita nampak seimbang Nampak sekata Nampak orang kata macam Balance Lihat pada imbangan tidak simetri, Tengok Tiba-tiba dia tinggi Yang ni kan bangunan ni kan Tiba-tiba dia tinggi Dia nampak kat sini macam belah sini dia berat Belah sini dia macam terbalik macam tu Nampaklah tidak seimbang Kalau macam ni sama tinggi Size dia pun sama Nampak objek tu seimbang seimbang. Okey, seterusnya irama dan pergerakan. Keadaan objek yang kelihatan bergerak, memancar, bergerak, bergegar dan sebagainya secara ilusi. Okey. Ilusi ni gambaran lah, ha, lukisan. Tengok. Contoh dia ombak ni kan. Nampak kita tengok garisan-garisan ini -garisan ni, lukisan dia ni nampak macam bergerak. Dan orang yang main luncur air ni pun nampak macam kehadapan. Ha, nampak kesan irama dan pergerakan pergerakan ini ombak ni lah ha, nampak pergerakan dia ok seterusnya penegasan sesuatu yang boleh menarik perhatian dan tumpuan kepada permahatian ok contoh ni tengok lihat penegasan ni kita nak tegaskan apa yang kita nak lukis apa yang kita nak tunjulkan ha, bunga ni ha bunga sama je kan tiba-tiba bunga ni besar warna lain kita nak tunjukkan kita nak tegaskan kita nak highlightkan itu dimasukkan penegasan seterusnya kontra sesuatu objek yang berbeza dari segi saiz rupa bentuk warna dan sebagainya daripada objek yang lain okey kalau dia tunjuk contoh kat sini kontra ni perbezaan lah perbezaan contohnya ini terang ini gelap yang ni besar, yang ni kecil. Ha, itu dinamakan kontra. Dan seterusnya, kesatuan. Kesemua unsur seni dalam prinsip rekaan dilihat secara menyeluruh dan saling melengkapi dalam hasil karya kesatuan. Okey. Kita dapat lihat ada pergerakan, ada uh, rupa, ada jalinan. Uh, dilihat secara menyeluruh. Ha, bila kita buat sesuatu lukisan tu bila kita hasilkan dia dinamakan kesatuan sebab semua menyeluruh kita nampak dia okey dan seterusnya harmoni penggunaan unsur seni yang menimbulkan kesan aman dan damai okey harmoni lah nama pun harmoni harmoni ni mestilah nak kena tenang nak kena damai lukisan dia tengok burung burung eh burung minta maaf rama-rama ha, kan rama-rama ha, terbang kat bawah ni ada bunga kan bunga yang menampakkan keadaan tu damai tenang aman nah, ha, itu dinamakan harmoni kepelbagaian ha, kepelbagaian penggunaan pelbagai unsur seni dalam fisik rekaan dalam sesuatu karya okey tengok contoh dia ada bulat ada rupa bulat ada pergerakan air, ada tiga segi, ada kon, ada petak, ada jambatan, melengkung. Ha, itu dinamakan pelbagai lah. Kita mempelbagaikan rupa. rupa ke tak kisahlah jalinan ke apa ke unsur seni tu kita masukkan ha, itu dinamakan kepelbagaian. Jadi insya-Allah untuk minggu ni kita akan belajar tentang bahasa seni visual dahulu Dan cikgu harap kamu semua faham Dan uh, cikgu nak kamu salin balik cari satu kertas kosong Kertas A4 Ambil uh, pensel atau pensel warna salin uh, Mana kalau kamu nak lukis, kamu boleh lukis InsyaAllah kalau tak faham Kamu boleh hubungi atau whatsapp cikgu Nanti apa-apa cikgu akan maklum Sekian, terima kasih Assalamualaikum Bye